Tuan-tuan nampak nombor berapa ni? Ya, belum lagi. Ah, okey, baru nampak cikgu. Nombor 6. Tapi ada tak orang yang mungkin nampak nombor 9, tuan-tuan? Kalau ada berdiri pada sisi yang berbeza. Gini pun senang. Okay. Ini nombor 6. Agak-agak ada tak orang yang kalau orang ni duduk di sini, dia nampak nombor berapa, tuan? Kalau dia duduk di sini, nampak nombor berapa? Dia akan nampak nombor 6 ke nombor 9, tuan? 6, Kalau dia berdiri di sini, tuan? Berdiri di sini, dia nampak nombor. Berdiri di sini. Berdiri di sini, dia nampak nombor berapa, tuan? Ya, persepsi berbeza. Jadi tuan-tuan kena ingat tuan-tuan, bila kita berada di makam yang kedua, kita kena mantapkan elemen of persepsi tu tadi. Kita kena belajar untuk melihat daripada perspektif yang berbeza tuan. Kena belajar begitu. Tak boleh semua guna cara kita je tuan-tuan. Tak boleh semua guna cara kita. Tu level kedua tuan. So level kedua menekankan juga tentang elemen apa tuan-tuan, menekankan tentang elemen melihat daripada perspektif orang lain. Okay. Kiri. Okay. Dan tuan-tuan juga bila berhadapan dengan orang lain, orang-orang yang susah, orang yang difficult dan sebagainya, tuan-tuan masih lagi boleh deal dengan baik. Tu level yang kedua. Level kedua. Because yeah, people follow you because they want to. Tuan, okay, level ketiga, people follow you because of what you have done for the organization. Apa yang kita hasilkan? Ini pimpinan tuan, apa yang kita telah hasilkan? Dan saya percaya tuan-tuan, banyak kebanyakan dari kita mungkin dah sampai level 3 tuan-tuan. Dah sampai level 3, keep level 2 tuan. Ini yang berlaku hari ni. Banyak kita yang dah jump level 3, kita dah come up with the result. Mereka nampak apa yang kita buat. Oh, ni very good result. Kena contoh ni bagus ni. Tapi kita skip level yang kedua. Jadi bila kita skip level yang kedua, walaupun kita sampai level ketiga, kita ada kepincangan tuan. Kenapa tuan-tuan? Kepincangannya kerana kita gagal membina what you call it tadi, relationship dengan baik. Jadi kalau tuan-tuan nak jump terus pada level 4 dan level 5, tuan-tuan kena pastikan level 2 ni, tuan-tuan kena suka dengan manusia ni. Supaya tuan-tuan ada peluang untuk naik ke atas, ke atas, ke atas dan ke atas. So tu dari segi leadership level melalui perspektif John Maxwell. Ini satu. Okay. Satu lagi teori ialah Jim Collins. Yang ni saya suka bincangkan nombor satu ni tuan-tuan. Saya suka bincang bawah ni. Okay, tuan-tuan tadi tuan-tuan ingat tadi, safety leadership dia ada kaitan, semua orang perlu ada leadership . Orang perlu ada satu leadership. Tetapi dari segi teori Jim Collins, dia kata level yang pertama bermula dengan highly capable individual. So tuan-tuan, inilah masalah kita pada hari ini. Jadi saya nak ambil peluang pada waktu yang bersisa ni untuk bincang level pertama ni tuan-tuan. Okay, tuan. Okay. Apa maksud high capable individual? Kita nak semua orang, semua kita, semua yang ada kat sini, semua yang ada kat depan dalam kelas ni, untuk pastikan yang kita lepas level ni dengan betul tuan. Yang pertama. Untuk berada dalam level yang pertama, untuk jadi high capable individual, kita mesti respect orang. Respect yourself and respect others. Kita kena belajar hormat orang tuan. Kita kena belajar hormat orang. We need to respect people. Kita kena belajar hormat orang. Yeah. Kita belajar hormat orang, respect. Itu yang pertama. Okay, semak balik kita where we are. Cara yang sama juga kita boleh guna untuk semak pekerja kita, subordinate kita. Where they are. Sama. Kedua, peduli. Kita ni peduli ke tidak? Kita peduli tak dengan manusia? Kita peduli tak dengan orang keliling kita? Ke kita tak peduli? Kita tak kisah lantak lah kau contohnya. Kedua, kita mesti peduli. Ketiga ialah tuan-tuan, bila kita buat kerja, kita buat dengan kemahiran yang baik, dengan tabiat yang betul.
Jadi kerja yang kita hasilkan kerja berkualiti. Bukan asal boleh, tuan-tuan. Tapi contohlah, contoh saya macam saya buat slide, saya akan pastikan saya buat slide dengan elok lah. Saya tak suka sangat copy paste ni. Jumpa orang lain punya slide, saya copy paste. Saya so, kiri yang tiga ialah quality work. Kiri yang keempat is focus on helping others. Saya membantu orang lain. Sebab tu tuan-tuan, bila orang datang, kita bantu. Tuan-tuan tanya macam-macam dalam grup WhatsApp, kita layan. Pasal apa? Kita ada sifat nak membantu orang. Dan kalau tuan-tuan ada empat-empat sifat ni, tuan-tuan akan jadi orang yang mudah approachable. Okay, assignment dia tuan-tuan. Okay, tuan-tuan nampak tak borang ni? Tuan-tuan boleh senaraikan pekerja tuan-tuan, subordinate tuan-tuan. Tuan-tuan boleh buat scoring 1 hingga 10. Tuan-tuan markahkan mereka untuk tuan-tuan tahu berapa total yang mereka ada. Elemen-elemen yang kurang 5 means elemen-elemen yang sangat kena dibaiki. So, ini satu cara ni. Satu cara untuk kita pastikan semua orang lepas level yang pertama dengan baik. Ceritanya, kalau makin ramai level yang pertama, level kamu ni bagus, maka tugas kita sebagai safety practitioner akan lebih mudah. Jadi tuan, this is how you assess. Buat satu buku, tulis nama pekerja, make assessment, get the score, dan mana yang kurang kita cuba baiki. Okay, saya buka pada soalan. Saya buka pada soalan kalau tuan-tuan nak bertanya tentang cara tersebut. So that is my suggestion. Start doing assessment for yourself, for your subordinate, menggunakan data yang saya bagi tadi. Where they are. Jadi kalau skor setiap elemen tidak baik, then kita tahu itulah area yang kita nak cuba baiki. Okay, tuan-tuan faham eh? Tuan-tuan faham apa yang saya cuba tekankan? Kalau tuan-tuan faham, tuan-tuan faham? Kalau nak suruh saya repeat, saya akan repeat. Tidak faham eh, maknanya tu. Yes, okay. Okay tuan, tengok ni eh. Saya ulang sekali lagi. Tuan-tuan, ni level yang pertama. Kalau level pertama tak selesai, level 2 tak selesai, level 3 selesai, 4 tak selesai, tak akan selesai tuan-tuan. Jadi hari ni, kita nak pastikan supaya bila level-level yang kita capai, kita dapat capai dalam keadaan yang baik. Okay, pertama, dengan kita tengok kita punya elemen tersebut. Okay, ada lima elemen. Kita mesti respect diri kita dan respect orang lain. Kita mesti peduli, ambil kisah. Kita mesti hasilkan kerja dengan sebaik mungkin. Kita sentiasa mesti fikir nak tolong orang lain. Dan kalau ada empat perkara tersebut, kita akan mudah dihampiri. Apa nak buat? Kita markahkan diri kita. Katakan kalau kita respect, respect kita hormat orang lain, kita sangat bagus. So kita sangat bagus bab ni. So kita bagi skor 9. Jadi bila you skor 9 dekat respect, perlu tak kita buat lagi perambahbaikan? Perlu tu kan? Kalau kita punya respect ni 10. Tak perlulah, 9 dah tinggi. Tetapi kalau kita dapati pekerja kita, rupanya respect ni 3 kurang, then we have to do something. Kita kena buat sesuatu. So ni caranya yang kita boleh gunakan untuk kita pastikan setiap orang berada keliling kita, termasuk diri kita, berada pada level pertama dalam keadaan yang terbaik. Ceritanya tuan-tuan, makin ramai high capable individual yang kita hasilkan, maka kerja-kerja kita untuk merubah syarikat akan lebih mudah. Akan lebih mudah. Kenapa? Something that you get measure, get done. Mak Salih selalu kata kan, benda yang you dah ukur, you akan dapat uruskan dengan baik. Okay, untuk berikan skor macam ni, kena ada question dan orang lain tu, yes. Untuk bagi skor, kita kena faham orang tersebut lah. Contoh kalau nama dia Abu, kita kena deal lah, kena berurusan dan kita tahu
Saya selalu cadangkan tuan-tuan, buat pada subordinate kita. Kalau tuan-tuan ada subordinate, tuan-tuan boleh gunakan ni. Ataupun tuan-tuan juga boleh gunakan untuk buat pada supervisor. Tuan-tuan ada supervisor yang berusaha tuan-tuan, tuan-tuan score. Jadi, tuan-tuan tahu kat mana apa yang patut kita buat. Cara bertindak tu ada ada cara-cara lain lah yang mungkin kita tak bincang ni, tapi cara bertindak tu akan terbincangkan dalam sesi-sesi lain. Tapi first, measure dulu, ukur dahulu. So, faham eh? Jadi ini cara dia. Dan biasanya tuan, bila 1, 2, 3, 4 ni dah dibuat, kelima ni akan lahir dengan sendirilah. Bila respect ada, peduli, kerja buat dengan baik, fokus nak tolong orang, yang kelima ni akan automatik jadi sendiri lah. Macam tuan-tuan lah sekarang. Tuan-tuan respect orang, tuan-tuan peduli, tuan-tuan buat kerja betul-betul, tuan-tuan tolong orang. At the end, orang nak tegur tuan-tuan pun senang. Dia jadi dengan sen, dia jadi dengan sen. Untuk form score ni, berapa ramai yang perlu wakil buat supaya result. Okay tuan-tuan. Saya cadangkan peringkat awal buat untuk you punya subordinate. Dan buat juga untuk you punya supervisor yang ada lah. Supaya kita tahu, oh this is the weak. Ni kekurangan. Jadi bila kurang, then we can think about what other training yang kita perlu. Ha, apa training-training yang perlu kan. Ha? So tu benda kita boleh cadangkan. So you make a score. Ha? Saya ada satu kenalan yang dia buat score pada 5 orang je. They do 5 orang. Saya kata okay. Supaya apa? Tahun ni you dah major 5 orang kan? Ujung tahun takkan 5 orang tu masih lagi berada pada takut yang sama. Definitely can be improved. Jadi you sudah lahirkan 5 orang yang lebih baik. So this how we do. Lagi banyak you major, lagi elok. Nah, cuma major ni tak payahlah share depan mereka eh. Saya tunjuk ah, ni kau punya score. Tidak. Is your personal plan, perancangan anda sendiri supaya you tahu siapa yang boleh jadi follower you dan sebagainya. Siapa yang perlu kita dekati dan sebagainya. Supaya kita boleh gerak ni, kita buat kerja ni secara bersasar lah tuan. Ha? Secara bersasar lah. Okay. Okay, ada soalan? Tuan boleh tak bagi perangan bertulis kriteria ini? Perangan bertulis kriteria ini, okay boleh. Saya ada menulis di Facebook saya, nanti saya repost dalam WhatsApp. Saya akan repost kat dalam WhatsApp. Sekali pun. Kira setiap 40 meter boleh, you boleh gunakan untuk komiti. Bergantung pada siapa yang tuan-tuan nak fokus. Pasal saya selalu sebut kan, nanti bila tuan-tuan belajar lagi leadership nanti, kita akan belajar element of coaching. So ni kaedah ni pun boleh kita gunakan untuk coaching juga. Yang penting tuan-tuan, kalau tuan-tuan lihat tuan-tuan terbaik, bagaimana tuan-tuan hasilkan 5 orang yang terbaik macam tuan-tuan. So ni formula yang tuan-tuan boleh gunakan. Membina follower. Tapi tuan-tuan ingat, a good leadership bukan membina follower tuan-tuan, tetapi membina leader. Good leadership ialah membina pemimpin. So what we did here bukan maksud membina follower semata-mata, tapi you are developing leadership, membina pimpinan. Tadi ada permintaan untuk saya share secara bertulis. Yes, saya akan share cerita tulis dalam grup ni. Okay, boleh tuan-tuan? Okay, form ini subordinate yang kena evaluate. No. Ni form ni tuan-tuan evaluate sendiri. Form ni tuan-tuan evaluate sendiri. Ni kita sendiri gunakan. Ni form ni form rahsia tuan-tuan. Rahsia sulit. Jangan tunjuk mereka. Pasal tuan-tuan, kalau tuan-tuan tunjuk mereka, tuan-tuan ibarat tuan-tuan macam tuan-tuan dah mark mereka, jangan. Tuan-tuan gunakan untuk tuan-tuan measure, jadikan tuan-tuan pelan bertindak. Kenapa tuan-tuan bertindak? Tuan-tuan nak lahir dia baik dan tuan-tuan nak jadikan mereka ni semacam tuan lah. Tuan-tuan begitulah. Jadi dia tak perlu diwar-warkan. Jangan beritahu semua orang. Ni lah rahsia kita-kita je. Kita-kita je yang tahu. Ha? Contoh tugas yang kena perhati, tapi respect, yeah betul. Kita ada pekerja yang score quality bagus tapi respect dia kurang. Jadi buat improvement pada respect.
Jadi tuan-tuan dari sini tuan-tuan boleh buat program, tuan-tuan boleh buat program, tuan-tuan boleh buat training, tuan-tuan boleh buat counseling, tuan-tuan boleh buat program teh tarik session, tuan-tuan boleh sembang, tuan-tuan boleh make it ni, tuan-tuan boleh panggil orang lain untuk bantu. Jadi secara bersasar lah. Yang pasti tuan-tuan, 1, 2, 3, 4 ni kalau dah baik tuan-tuan, kelima ni dia jadi automatik. Okey, ada orang kat tangan ni. Okey. Ada apa nak tanya? Ili puzzle untuk okey. Tuan-tuan boleh gunakan untuk yearly appraisal, tetapi sebenarnya tuan-tuan dah boleh pakai sekarang. Dan untuk tuan-tuan menilai ciri-ciri yang ada dan untuk tuan-tuan kita bina. Pasal saya tak berapa suka dengan appraisal tuan-tuan, appraisal ni dia dibuat setahun sekali. Jadi tuan-tuan kena ada satu panduan, buatlah satu ketak dua apa. Tuan boleh start buat plan program tuan-tuan ni. Kadang-kadang orang ni ecosystem untuk certain work bagus. Okey, tak kisah. Okey. Cara tuan-tuan menilai memang agak subjektif. Tuan-tuan kata memang agak subjektif. Tapi as far as concern, inilah cara yang paling mudah untuk kita start evaluate elemen-elemen tersebut supaya kita dapat buat penambahbaikan. Jadi maknanya apa tuan-tuan? High capable individual, dia punya scoring ni agak konsisten lah tuan. Dia tak adalah nanti 9 lah, 3 lah agak konsisten. Kalau 5 average mungkin tuan-tuan naikkan kepada 6, it's enough lah. Tak mesti sampai 10 tuan-tuan. 10 ni tuan-tuan dah jadi otai lah ni tuan-tuan. And 6 pun okay. Yang kita tak nak tuan-tuan, bila kita measure, dia satu rupanya dan kita tak buat sesuatu, jadi macam mana nak tingkatkan leadership dia tu? Jadi tuan-tuan, ni lah rahsia besar dia. Rahsia besar bagaimana kita boleh tingkatkan leadership pada setiap orang. Betul, saya tip, memang saya tip, tapi something that you measure, you get done. Kalau tuan-tuan tak buat begitu, tuan-tuan akan buat andaian saja. At least tuan-tuan bagi skor, kita tuan-tuan apa benda. Kalau tuan-tuan takut nak skor 10, tuan-tuan boleh buat saya aktif, contohnya apa, need improvement. Contohnya respect, low. Care dia mungkin need improvement pun boleh. Tapi saya lebih suka gunakan scoring begini untuk memudahkan saya re-evaluate lagi pada waktu-waktu yang akan datang. Dan tak semestinya need to be stand. Peningkatan 1, 2 point, 3 point pun dah memadai. Dan mari untuk kita lihat di manakah mereka. Okey, boleh kan? Boleh saya move pada sesi yang ada lagi ya? Yang terakhir. Ni apa ni? Cuma yang macam cikgu cakap lah. Yes, okay. Yang penting tu kan, kita bukan nak mark mereka ni untuk kita jauhi, tidak. Tapi untuk kita bantu. So cara kita bantu ialah dengan kita ada scoring. You can start with a small group. Okay, tuan. Saya nak pergi pada tajuk yang terakhir. Sekali lagi. Okay, tuan. Tuan-tuan, kena ingat this principle. Dah. Apa yang pekerja mahu daripada kita, apa kerja mahu daripada kita, pertama mereka perlukan direction. Kedua, mereka perlukan appreciation, penghargaan. Ketiga, mereka perlukan respect. Keempat, mereka perlukan tool and resource. So benda-benda ni sebagai seorang leader, sebagai leaders, kita kena peka lah. Kita tak cukup dengan kita bagi direction, tapi direction yang when they do right thing, tangkap mereka bila mereka buat benda yang betul. Ini jarang orang buat. Kita selalu tangkap orang bila mereka buat benda yang salah. Jadi saya minta tuan-tuan, apa tuan-tuan nak buat, appreciate people yang terbaik ialah tangkap mereka bila mereka buat benda yang betul. Ketiga, respect. Keempat, tool dan resource. So sebagai leader kita kena faham empat perkara ni, kita faham. Kalau kita dapat bagi dengan baik, they can improve. Okay, tuan. Okay, last kali tuan, bila kita bincang pasal leadership, okay. So this element yang saya boleh share tuan,
sudah ada 5 perkara. Pertama, safety leadership is lead by example. L. So, ada 5 kemahiran yang kita kena bina, yang kita tak akan bincangkan pada hari ini, cuma saya nak share. 5 kemahiran yang kita kena bina, pertama ialah lead by example. Membina contoh, memberi contoh. Kedua, engage and empower team members. Kita mesti beri, mesti ada mampu untuk engage dan empower team members. Empower yang paling bagus ialah sama-sama membuat keputusan. Membuat keputusan secara bersama-sama. Yang kedua. Ketiga ialah active listening dan practice komunikasi yang baik. Ini cara yang ketiga. Kena beda kemahiran tersebut. Active listening. Yang keempat, develop team members. So maknanya tuan-tuan, untuk jadi leaders yang baik, ciri-ciri yang kita perlu ada ialah ciri-ciri membina pasukan. Tuan-tuan tadi nampak tadi yang score tadi kan? Score pasal care, score pasal respect. Tuan-tuan boleh gunakan score tersebut untuk tuan-tuan jadikan asas untuk develop mereka. Okay, dalam training yang betul, kita akan ajar kemahiran untuk anda develop team members. Bagaimana nak develop team members? So, salah satu tool yang saya gunakan, yang tadi tu lah. Saya gunakan tool tadi. Dan yang kelima, is recognize. Recognize. Recognize mean menghargai lah. For job well done. Hargai mereka bila mereka buat pekerjaan yang terbaik. Jangan kita asyik nak tangkap mereka saja. So, 5 kemahiran ni ialah kemahiran yang perlu kita bina, yang kita perlu belajar mulai pada hari ini. Mungkin for the start, apa yang tuan-tuan mungkin boleh buat, tuan-tuan mula mencari bahan-bahan dan sebagainya. Atau pilihan yang lain lah, tuan-tuan pergi latihan untuk explore lagi perkara-perkara yang sebagainya. Okay, tuan, saya berhenti dulu di sini tuan-tuan. Tuan-tuan ada apa-apa pertanyaan? Untuk saya, kita buka pada question and answer tuan-tuan. Buka pada question and answer. Okay, Cik Azan, saya serahkan pada Puan. Baik. Stop share dulu. Okay, stop share. Okay, silakan. Dah? Alright, baik. So, terima kasih Cikgu Ajis. Alright. So, bagaimana perasaan anda selepas sesi ini? Antara 0 hingga 4. 4 paling puas hati. Berapakah numbernya untuk cikgu sesi Cikgu Ajis? Berapa nak bagi? 0 hingga 4, 4 paling puas hati. 4++. 4. 4. Empat, yes. Nombor lima, 3.5, okay, alright. Empat, tiga, empat. Okay, alright. Boleh, terima kasih atas respon anda. Sekiranya kan, kita nak buat program CEP tentang OSH Leadership ni, adakah anda nak join? Bagi respon, nak ataupun tak apalah. Sebab at the moment, kelas fizikal walaupun dah ada guideline-nya, ianya tidaklah begitu mudah untuk dilaksanakan sebenarnya. Terutama sekali bila kita belajar kan, kena pakai face mask daripada awal sampai ke akhir. Payah tu. Okay, alright. Okay. Untuk tugasan yang terakhir, kembali ke Google Classroom. Hanya untuk yang nak sijil, isikan borang maklum balas di topik nombor 2. Okay? Dan itu sahaja. So, terima kasih sekali lagi kepada semua. Anda semua peserta yang sangat-sangat wonderful. Rekod, pecah rekod, peserta lebih 80 dengan masalah paling sikit. Masalah paling sikit. So far semua sekali terbaik. So ini kelas terbaik dalam sejarah kami. Tahniah semua.
Tepuk tangan gunakan reaction. Tepuk tangan gunakan reaction. Reaction. Ya, Arifin Junaidi. Okay. So, selamat makan tengah hari. Kepada yang join kelas esok, jumpa anda pada kelas esok. Yang itu tak ada grup WhatsApp. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.